KPM. Mirol, okey, Mirol. Kali ini kalau abang dapat baling dekat sana tu, Mirol dapat tangkap, kita menang, boleh? Okey, ajar abang, cerita baling macam ni ya, tangan. Cerita ya. Betul ya? Okey. Mirol. Sari sikit. Okey. Okey, tiup. Okey. Lagi sekali. Okey. Ha, tangkap. Aduh. Sini. Kenapa abang boleh baling salah tadi tu? Sebab apa ah? Cara tak betul eh? Jangkaan pun kena betul juga eh. Aduh, awak boleh ajar abang ah ke nak minta cikgu? Nak cikgu ke awak yang ajar saya? Cikgu, awak tak boleh ajar abang. Tak apa ah. Okey. Mana cikgu? Cikgu mana? Mana? Tu baru sampai kan. Nak tahu siapa yang saya cakap cikgu baru sampai tu? Kita tengok profil guru kali ini. Cikgu baru sampai eh. Apalah tu awak cikgu lambat eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat datang ke Sukan di Dina TV KBM bersama dengan saya, pemain frisbee yang telah memenangi 10 kejohanan di dunia, iaitu Akmal Nazir. Apa khabar semua? Sihat? Oh, tak ada orang depan ni. Inilah cikgu yang anda lihat tadi di profilnya, okay. Iaitu Cikgu Idwan. Apa khabar Cikgu Idwan? Sihat cikgu? Sihat, alhamdulillah. Kita berjumpa lagi di episod yang baru. Betul. Cikgu. Betul. Di hari yang baru, baju yang baru. Semua yang baru cikgu. Tetapi ada sesuatu ilmu yang baru yang saya nak ambil daripada Cikgu Idwan. Iaitu cikgu, saya lemah cikgu. Bukan lemah dalam pelajaran, tapi lemah membuat jangkaan untuk membaling disk tu, cikgu. Jadi cikgu, ajarlah kepada saya dan juga murid-murid macam mana tu cikgu nak buat jangkaan lontaran piring tu, disk tu dekat kawan kita, cikgu. Baik. Sebenarnya kemahiran membuat jangkaan ini terguna pakai kepada dua-dua pelontar dan juga penerima disk. Betul. Okey. Untuk yang penerima disk, bila mana disk tersebut dilontarkan, kita boleh menjangkakan arah jatuh disk tersebut supaya apa? Supaya senang kita nak tangkap disk. Kalau disk tu tengah tinggi, terbang tinggi, lompat pun takkan dapat. Betul. Jadi apa salah satu caranya ialah kita tunggu disk tu mulai jatuh, baru kita mula attack untuk dapat disk tersebut. Yep. Juga kepada pelontar, disk itu juga kita boleh jangkakan ke mana arahnya bila mana kita lontarkan disk tersebut. Sebagai contoh, kalau saya nak lontarkan ke kawasan sebelah sana, okey, saya boleh buat jangkaan menggunakan kekuatan tangan saya sejauh mana dia akan pergi. Sama ada dia pergi dekat ataupun dia boleh pergi lebih jauh. Berdasarkan kepada tolakan daripada pergelangan tangan saya. Kalau saya tolak lebih kuat, lebih jauhlah dia akan pergi. Oh, macam tu cikgu. Betul. Tapi macam saya cikgu, murid yang kebanyakannya praktikal kan. Yeah. Saya nak tengok maksud cikgu tu yang baling ris-ris, apa ris pergelangan tangan cikgu. Boleh ke cikgu? Boleh. Sebab itu kita nak jemput seorang anak murid cikgu yang bernama Amirul. Silakan Amirul. Ya. Mirul, apa khabar? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sihat Mirul eh. Okey, cikgu. Mungkin cikgu ataupun Amirul sendiri kan akan tunjukkan maksud yang baling pergelangan tangan tu. Boleh cikgu? Boleh. Okey. Baik Amirul, boleh tunjukkan cara yang cikgu dah ajar pada kamu. Pertama, bagaimana kita melakukan pegangan back hand Amirul? Okey, pegangan Amirul back hand. Tunjukkan saja bagaimana pegangan back hand. Okey. Tunjuk kepada murid-murid kat depan. Macam ni. Okey. Okay. Di mana kedudukan jari dan juga ibu jari Amirul? Ya. Okey. Itu yang belakang. Okey. Baik. Ini cikgu pernah tunjuk sebelum ni betul? Betul. Okey, lepas tu cikgu.
Kemudian bagaimana seperti mana yang cikgu telah ajar pada kamu, tolakkan menggunakan pergelangan tangan. Ha. Okey. Ha. Okay. Awak tiba-tiba jadi keras kenapa ni? Okey, ha, balik cari macam mana tu? Tunjuk-tunjuk. Ha, simulasi dia contoh je. Ha, macam tu. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Slow motion, slow motion. Perlahan-lahan. And go. Ha, macam tu. Macam itulah cikgu kan? Betul. Okey, seterusnya apa lagi cikgu? Okey. Cuba Amirul tunjukkan ke arah belakang bagaimana jika Amirul melakukan lontaran backhand pada kadar kekuatan. Ya. Yeah. Pada kadar kekuatan. Ya. Yeah. Penuh Amirul. Yeah. Boleh cuba. Okey. Ingat jangan baling ke arah sini. Okay. Baling ke arah sana. Baling ke arah sana. Perhatikan murid-murid bagaimana cikgu pernah ajar kepada kita semua kan, dari segi posisi badan, posisi tangan, pergelangan tangan semua. Inilah dia. Inilah cikgu eh. Betul. Okey, silakan Amirul. Lontaran backhand. Okey. Macam mana? Wow! Wow! Cikgu masuk ke sekolah lain tu cikgu. Wah, macam tu eh. Ya betul. Ha, lagi sekali ya, boleh ada dapatkan piring tak? Boleh dapatkan piring ke? Boleh dapatkan piring ke? Ah cikgu, sambil-sambil piring akan sampai tu cikgu. Itulah yang cikgu maksudkan tadi. Ha, mantap. Iya, cikgu, saya nak tunjuk boleh cikgu? Boleh. Okey. Abang gurau. Abang gurau. Macam tadi kan? Okey. Amirul dah tunjuk. Kan? Cikgu ke depanlah. Oh okey baik. Eh takkan saya nak belikan cikgu. Cikgu dekat sini cikgu. Okey, perhatikan eh. Badan kena macam ni betul cikgu? Betul Akmal. Badan kena macam ni, pegang macam ni. Ini kita buat forehand kan? Backhand dulu Akmal. Backhand dulu cikgu eh. Okay. Yang ini. Lepas tu kita baling ke arah sana. Ya, yeah, itulah dia. Cikgu, okey. Nampak tak sebenarnya ada dua perbezaan. Yeah. Yang tadi satu lontaran yang cukup sempurna. Betul. Yang lagi satu tu lontaran yang kurang sempurna. Betul kan? Kurang? Betul. Ya ke banyak tidak sempurna cikgu? Yang sebenarnya kurang tepat. Kurang tepat cikgu. Okay. Tapi itulah maksudnya jangkaan tu kita nak kena baling pun kena cara yang betul kan? Betul. Ha, mari sini Amirul. Okey, silakan cikgu. Sebagai contoh, bila mana Amirul ada perbezaan antara cara Amirul dan juga Akmal membaling disc. Saya fikir mungkin kerana cara pegangan ataupun cara tolakan menggunakan pergelangan ada perbezaan di situ. Ya. Jadi, apabila pergerakan disk tersebut tidak pergi dengan baik, kita akan lebih sukar untuk menjangka arah jatuh disk. Oh. Tidak seperti disk yang dilontar oleh Amirul, disk dan teknik pergelangannya lebih baik. Jadi, disk itu kita boleh menjangka dengan mudah arah ke mana pergerakannya dan bila dia akan jatuh. Permainan frisbee ini adalah sejenis permainan yang kita namakan sebagai invasion games ataupun permainan serangan. Kita menyerang ke arah ruang kosong dan cuba menjaringkan mata di dalam zon gol pihak lawan. Betul. Apa yang berlaku? Balingan atau lontaran daripada Amirul tadi dilontar ke arah kita hendak menjaringkan gol. Gol. Okey. Kalau disk tersebut pergi dan dilontar dalam keadaan teknik yang tidak baik, sukar untuk penerima disk menangkap disk kerana pergerakan disk itu tidak berapa cantiklah kita panggil. Sebab tadi kalau saya punya keadaan disk tu, yeah, sewaktu dilontar dia agak terhuyung hayang. Betul. Dan dia agak apa? Ya. Ya ya ya, itu cikgu bahasa dia. Terhuyung hayang cikgu. Itu sebab apa cikgu? Antara salah satu faktor ya. Saya merasakan sebab saya tak tengok cara Akmal pegang tadi kan. Okey. Kemungkinan besar cara pegangan Akmal kepada disk tersebut mungkin kurang tepat. Dan juga cara lontaran Akmal bermula daripada belakang sehinggalah ke hadapan mungkin tidak tepat. Lontaran Amirul, dia menolak disk tersebut ke arah hadapan. Dia menjadikan bahunya sebagai point of reference ke arah mana dia hendak melontar disk tersebut. Ya. Bila mana dia melontar dengan tepat dan betul, disk akan pergi lebih baik dan tidak bergoyang atau terhoyong-hayang. Ya. Cikgu, tapi kan kalau kita cakap mengenai jangkaan ni kan, jangkaan ni orang akan selalu kaitkan dengan agak-agak, betul? Agak-agak. Jadi macam mana agak-agak tu, cikgu? Okay, dia kena buat selalu buat latihan apa, cikgu? Latihan agak-agak ke macam dia? Antara latihan yang boleh digunakan, antaranya ialah latihan membuat lontaran pada jarak yang jauh dan biarkan rakan kita mengejar disk tersebut.
biarkan rakan kita mengejar disk tersebut. Okey. Dengan itu, rakan kita dapat memperbaiki dan menambah baik kemahirannya menjangka disk itu mulai jatuh ataupun menjangka di arah mana, di ruang mana disk tersebut akan jatuh. Ya. Cikgu, saya ada satu cadangan, cikgu. Ya. Sebelum kita berdiri rehat ni, okey Amirul, sila ambil tempat dekat kon sana tu. Kon kuning belakang tu. Pergi Amirul. Cikgu, sini cikgu, sini cikgu. Bukan apa. Sekarang ni mungkin kalau saya yang akan buat jangkaan, mungkin jangkaan akan tersasar. Betul. Ini saya tengok cikgu membuat balingan dan cikgu punya jangkaan tu tepat sampai Amirul. Boleh cikgu? Boleh. Ya. Ayah chip, ayah chip. Okey. Lihatkan betul-betul macam mana Cikgu Ridwan dia membuat balingan dan jangkaannya tepat kepada Amirul. Amirul, ready? Okey, cikgu. Boleh cikgu? Saya akan gunakan lontaran backhand ya. Okey, perhatikan betul-betul eh. Wah, tapi cikgu betul lah tu. Nampak tak? Dia walaupun tertinggi sedikit, lagi bagus daripada saya punya cikgu. Wah, Mirul okey, Mirul? Okey, balik ke sini Mirul. Balik. Nampak? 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 Itulah orang kata ilmu, cikgu. Betul. Ilmu itu cukup penting dan ilmu itu banyak lagi yang kami akan kongsikan kepada anda. Bukan kami, tapi cikgu yang akan kongsikan kepada anda. Sebagai selepas ini di Sukan Didik TV KPF. Cikgu, saya paling pula, cikgu. Boleh. Mirul, Mirul, Mirul! Baik, masih lagi menyaksikan Sukan di Didik TV KPM bersama dengan saya Amirul. Nama awak siapa? Amirul dan juga Amirul. Baik. Wow, ada tiga Amirul dekat sini. Cikgu Ridwan, ini kan saya nak tahu juga. Kita dah tahu dah macam nak buat jangkaan apa lontaran itu kan. Ya, betul. Tapi itulah, kalau yang tinggi-tinggi tu macam mana pula cikgu? Kita boleh lompat, nak lompat tu nak macam mana tu cikgu? Aish, tak tahulah. Okey, baik. Dalam kemahiran ataupun antara kemahiran yang perlu kita kuasai dalam permainan frisbee ialah kemahiran melakukan lompatan. Ya. Lompatan ini membantu kita untuk mendapatkan disk sebelum pihak lawan mendapat disk tersebut. Okey, perlu diingat setiap kali disk itu telah berjaya ditangkap ataupun lontaran sempurna berjaya dilakukan, kita tidak boleh menarik disk tersebut dari tangan pihak lawan. Betul. Dan pihak lawan juga tidak boleh menarik disk daripada tangan kita. Betul. Tetapi setiap kali disk dilepaskan on air, dilontar kepada rakan sepasukan, disk tersebut bolehlah direbut oleh semua orang yang berada di atas padang. Jadi apa yang berlaku dengan melakukan ataupun menguasai kemahiran melompat, kamu boleh mendapatkan disk sebelum orang lain ataupun pemain pasukan lawan mendapatkan disk. Okay, contoh juga kadangkala hantaran yang dilakukan oleh pemain pasukan kita, rakan kita ke arah kita bukanlah hantaran yang sempurna, baik ataupun mudah ditangkap pada paras yang mudah ditangkap. Keadaan semasa juga perlu diperhatikan. Sebagai contoh, keadaan yang sangat berangin. Seperti sekarang ini, keadaan yang sangat berangin. Dia akan mempengaruhi arah pergerakan disk, arah penerbangan disk. Betul. Yeah? Okey, cikgu nak tunjukkan contoh. Tengoklah cikgu. Pos kita kemarin tu tunjukkan bagaimana nak tengok arah pergerakan angin kan? Oh, macam tu cikgu. Okey. Awak tunjuk pula macam mana? Buat wow. Okey. Tunjuk. Okey. Jadi, cikgu, saya akan minta anak murid saya ini, Amirul, dibantu oleh rakannya di hujung sana. Rakannya akan melakukan lontaran dan Amirul akan cuba melompat untuk menangkap disk yang dilontar oleh rakannya tersebut. Okey. Boleh tak Amirul berada di hujung sana? Okey, Amirul sila ambil tempat situ. Tempat anda. Haris akan cuba baling ke arah sini, Haris. Okay. Amirul akan cuba lompat sambil menangkap dia tersebut. Okey. Perhatikan betul-betul Kita boleh perhatikan Okey, go. Satu, dua, tiga. Lompat. Oh, tu rendahlah cikgu Itu hantaran yang rendah. Lagi sekali, lagi sekali. Kita buat sekali lagi Lagi sekali. Okey. Alright. Lompat.
Macam tu cikgu. Ya, eh? Betul. Oh, cikgu teringin nak buat. Wah. Okey. Oh, macam tu. Teringin juga nak buat. Wah. Okey, cuba kalau Amirul baling ke sana pula. Okey, boleh. Okey, Amirul. Amirul awak baling ke sana ya. Okey. Okey. Okey, perhatikan betul-betul eh. Amirul, angkat tangan Amirul. Okey, Amirul akan membuat balingan ataupun lontaran ke arah sana. Okey? Satu, dua, tiga. Lompat! Oh, cikgu, itulah yang dikatakan balingan balas dendam kan? Betul tak, cikgu? Betul juga. Oh, okey, okey, okey. Jadi sebenarnya, apa yang berlaku? Amirul baling je, baling je, baling je. Okay. Amirul melakukan lontaran melawan arah angin. Jadi disebabkan itu pergerakan di situ sangat terganggu dengan pergerakan angin. Okey, baik. Tadi kita dapat lihat Amirul melakukan lompatan. Yep. Lompatan. Jadi kita dapat lihat Amirul melakukan lompatan kepada disk. Disk tersebut berada dalam keadaan agak tinggi. Yep. Disk tersebut berada dalam keadaan agak tinggi. Tetapi Amirul dengan kemahiran melompat yang baik berjaya melakukan lompatan dan menangkap disk tersebut. Cikgu, macam mana nak buat macam tu? Cikgu, kita kena pandai mengagaklah kan sebenarnya. Betul. Kan? Betul. Betul, Kemal. Kita perlu pandai mengagak dan sebenarnya dia memerlukan latihan. Kita kena kerap melakukan latihan. Sebagai contoh, apa yang Amirul dan juga Haris lakukan, mereka baling disk tersebut pada jarak yang agak jauh. Dan mereka cuba menangkap disk tersebut pada pelbagai ketinggian. Saya menggalakkan mereka cuba baling disk tersebut pada ketinggian yang memerlukan mereka melompat. Okey. Wah, baik. Jadi di situ mereka akan dapat mengagaklah ke ketinggian disk tersebut dan sejauh mana mereka perlu melompat untuk mendapatkan disk tersebut. Baik. Cikgu, maksudnya untuk buat balingan ni kan, hanya untuk pemain-pemain tinggi sajalah cikgu kan? Satu soalan yang cukup-cukup menarik. Soalan yang bagus. Okey. Dalam kemahiran ini, bila melompat, ketinggian bukanlah faktor utama mendapat disk. Betul. Ketinggian ketinggian akan membantu pemain untuk mendapatkan disk. Tetapi jika kita melompat pada waktu yang betul, orang yang lebih rendah fizikalnya pun dapat mengatasi orang yang lebih tinggi. Jadi sebenarnya lompatan itu bukan bergantung pada ketinggian, bergantung kepada kekuatan lompatan tersebut. Ada je orang yang lompat sampai boleh lepas satu orang sekalipun. Ya. Tapi cikgu, bila masanya kita nak guna buat balingan ni cikgu? Balingan lompat ni. Kadangkala apa yang berlaku? Orang yang mempunyai fizikal lebih rendah dengan bantuan kemahiran lompatan yang lebih baik, dia akan dapat mengatasi orang yang mempunyai fizikal lebih tinggi. Dia akan dapat disk tersebut lebih dahulu daripada orang yang lebih tinggi daripadanya. Jadi di situ sebenarnya kemahiran melompat ini dan juga kemahiran melompat ini tak semestinya melompat ke atas. Juga boleh membantu melompat mendapatkan disk yang hampir jatuh. Kita boleh melompat ke hadapan, diving. Maksud saya, diving, lompat ke hadapan untuk mendapatkan disk sebelum disk itu mencecah tanah. Macam tu cikgu Betul. Tapi saya rasa kalau sering kali menggunakan balingan ataupun lontaran tinggi pun tak boleh juga kan? Okey, baik. Kemahiran lontaran ini untuk melontar lebih tinggi ini tujuannya salah satu melontar lebih jauh. Ya. Kerana lontaran tinggi ini membantu sebagai contoh kita nak melakukan lontaran terus daripada kawasan kita terus masuk ke kawasan zon gol pihak lawan. Tetapi kekurangannya mesti kita lihat kepada faktor semasa. Sebagai contoh, berangin. Cuaca yang sangat berangin akan menyebabkan disk itu tidak dapat pergi lebih jauh. Walaupun kita cuba lontar lebih jauh, tetapi dia takkan dapat pergi lebih jauh sebab apa? Angin sangat membantu, sangat memainkan faktor dia. Dia akan menolak disk itu jatuh lebih cepat. Jadi perlu perhatikan juga. Ataupun mungkin kita boleh perhatikan kalau pihak lawan mempunyai pemain yang mempunyai kemahiran melompat lebih tinggi dan kita tak pasti pemain kita tak dapat nak mengatasi pemain dia, mungkin kita boleh lebih banyakkan permainan lontaran dekat dan pantas. Maksudnya
tak semestinya kalau kita buat lompatan tinggi ni pun adalah salah satu maksud saya balingan ataupun lontaran ini kalau kita selalu guna pakai pun tak elok jugalah kan. Betul. Kemahiran lontaran yang tinggi ini hanyalah dilakukan apabila keadaan bersesuaian dan kita yakin pemain kita boleh mendapatkan lontaran daripada handler. Jadi tak perlulah digunakan sepanjang masa. Bergantung kepada keadaan dan situasi semasa. Betul tu. Okey, Amirul. Cuba balik dekat abang. Abang nak cuba tangkap. Tapi lompatnya tinggi punya. Boleh? Okey. Alright, perhatikan betul-betul. Inilah kalau saya dapat menangkap cikgu, kita rehat cikgu. Okey. Selagi saya dapat tangkap, kita cuba cikgu. Okay. Sampai saya dapat. Boleh cikgu? Okey, Amirul. Satu, dua, tiga. Ya, cikgu. Sebenarnya cikgu, saya rasa mungkin ada kesilapan sikit cikgu Yang mana susah juga cikgu Okey, sebab tu saya nak tanya cikgu orang yang pertama macam saya ni cikgu apa antara latihan-latihan khusus untuk saya membuat balingan dan juga menangkap bola yang tinggi? Maksud saya bukan bola cikgu. Dish yang tinggi. Dish yang tinggi cikgu. Okey. Kalau boleh lakukan latihan bersama-sama sekurangnya 2 atau 3 orang. Aha. Latihan itu kamu posisikan kedudukan seperti kedudukan Haris dan Amirul. Okey. Okey, lakukan lontaran. Aha. Tinggi, kerap dan cuba melakukan jangkaan ke arah mana disk tersebut pergi. Okey. Seboleh-bolehnya cuba dapatkan ruang untuk melompat dan menangkap disk tersebut. Supaya kamu dapat melatih kemahiran jangkaan kamu untuk menangkap disk. Cikgu, sambil-sambil kita cakap ni cikgu ada bau tak cikgu? Bau apa tu? Pisang goreng. Aduh. Ada bau tak cikgu? Ada bau juga. Kita cari dulu mana bau pisang goreng ni cikgu kan? Betul. Anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dengan sukan di DirecTV KPL. Cikgu, cuba cikgu kita bau cikgu. Bau kita hidup. Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukan di DirecTV KPM. Wah, cikgu, makan pisang goreng tak ajak makan seorang. Ingat saya tak nampak tadi. Jauh duduk Tak apa cikgu. Yang penting sekarang ni cikgu dah ada tenaga. Betul. Saya pun ada tenaga untuk memberitahu kepada anda semua cikgu. Kali ini cikgu nak kongsikan apa pula? Katanya membuat balingan, bukan membuat balingan, mendapat mata cikgu macam mana? Cikgu dapat mata tu. Teknik untuk membuat jaringan. Jaringan. Okey. Tadi kita dah tunjukkan mengenai kemahiran membuat jangkaan arah pergerakan disk dan cuba mendapatkan disk sebelum dirampas oleh pihak lawan. Baik. Sekarang ini apa yang cikgu nak tunjukkan di sini adalah bagaimana kita nak melakukan jaringan dalam permainan sebenar. Dalam permainan frisbee, ruang untuk melakukan mata jaringan adalah berbentuk seperti di belakang ini. Kalau dapat dilihat, kon berwarna biru, kon berwarna oren, berwarna hijau dan berwarna hijau sana membentuk segi empat tepat. Dan kawasan ini adalah kawasan yang membentuk satu zon yang kita namakan zon gol. Okay. Frisbee ini adalah satu permainan yang unik dan berbeza dengan permainan lain. Bila mana kita dah menjaringkan gol ataupun menjaringkan mata dalam zon gol ini, kita akan bermula di sini dan akan menyerang pula zon gol pihak lawan di sebelah sana. Okay. Bermaksud dalam satu permainan, setiap kali kita menjaringkan mata, perubahan zon gol dan zon yang kita akan pertahankan itu akan berubah mengikut kiaran mata. Jadi kalau kita bermula daripada kawasan sebagai contoh A dan B untuk kiraan mata, apabila kita sudah dapat menjaringkan gol di zon gol B, kita akan bermula di sana dan kita dapat menjadikan mata di zon gol A kembali, kita akan bermula kembali di A. Maksudnya dia akan berubah-ubah pada setiap masa. Okey, baik. Di belakang ini, saya tunjukkan satu contoh kawasan zon gol yang dibentuk membentuk kawasan petak ini. Okey. Jadi saya nak menjemput beberapa orang murid untuk... Ada murid ke cikgu? Ada. Katanya dah balik. Ada lagi. Diorang patah balik. Betul. Nampak untuk anda semua. Okey cikgu, siapakah mereka? Okey, sini masuk sekarang. Cikgu, mereka ni siapa sebenarnya? Cikgu ramai-ramai ni. Lambailah dulu. Lambai-lambai kat kamera. Lambai.
sini dululah. Ha, nampak cikgu punyalah teruja je. Hai, apa khabar? Sini, mari dekat. Jangan takut-takut, jangan malu-malu. Okey, siapa nama? Arisa, Meki, Dania, Afika dan Syaza dan juga Encik. Yeah, cikgu. Siapa mereka ni, cikgu? Okey, mereka adalah pemain-pemain pasukan Kuala Lumpur yang pergi bertanding di Sukan Perpaduan pada hujung Oktober 2022 yang lalu. Okay, saya akan gunakan mereka untuk menunjukkan contoh pergerakan, melakukan jangkaan dan menangkap dis di dalam kawasan zon gol. Okey, saya telah bagikan mereka kepada dua pasukan, satu pasukan ungu atau purple. Okey, pasukan ungu angkat tangan. Okey. Pasukan hijau angkat tangan. Okey, pasukan tiada pasukan angkat tangan. Ya, cikgu. Okey, baik. Untuk situasi di dalam zon gol, cara-cara untuk menjaringkan gol ini ada beberapa strategi kita boleh gunakan. Ya. Okey. Cikgu akan meletakkan pasukan ungu sebagai pasukan yang hampir untuk menjadikan gol dan pasukan hijau adalah pasukan yang sedang mempertahankan zon gol mereka. Okey. Tolong berada dalam posisi kamu. Okey. Tepuk tangan. Yeay. Okey. Silakan ambil kedudukan. Sini saja. Ni kita main petak 4 ni je. Petak 4. Ini zon gol dia. Okey, ni zon gol eh. Baik. Sini je. Ini zon gol yang 4 ni. Okey. Empat ni cikgu. Afika sini. Okey. Okey. Baik. Dua orang pemain pasukan ungu sudah berada di dalam petak untuk menjaringkan gol. Apa yang berlaku? Mereka akan cuba merangka strategi supaya mereka dapat menjaringkan mata dalam zon gol tersebut. Okey, di sini adalah handler pasukan ungu. Okey. Dan dia akan cuba memberikan satu complete pass, satu hantaran yang lengkap kepada pasukan pemain sepasukannya di dalam zon gol. Yep. Okey. Arisa bagi dia lari ke depan. Awak bagi Afika, awak bagi dia forehand ke sini. Boleh? Okey. Okey, kita boleh mula tunjuk sekarang. Okey. Dapat mata lah ni. Kalau begini, di mana kedua-dua kakinya sudah berada di dalam zon gol, dia telah berjaya mendapatkan mata bagi pasukan ungu. Wah, pasukan ungu tepuk tangan dapat mata tau. Wah, hijau pun tepuk tangan juga. Cikgu, kalau dia tak dapat mata tu macam mana cikgu? Okey, baik. Kita cuba sekali lagi. Okey. Okey, kali ini Meiki akan cuba menangkap di situ di luar daripada kawasan ni. Okey, baik. Sedia ya? Okey, satu, dua, tiga. Okey. Baik. Jika dilihat daripada situasi ini, Meiki mendapatkan dis, menangkap dis dengan lengkap. Hantaran lengkap jadi dilakukan. Tetapi kedudukan Meiki berada di luar daripada zon gol. Jadi, tidak dikira mata. Apa yang berlaku? Mereka, pasukan ungu akan cuba membalin dis sehinggalah berjaya ditangkap oleh salah seorang pemain mereka di dalam zon gol. Sebagai contoh, Meiki sudah dapat dis, dia tidak boleh bergerak lagi melainkan hanya satu kaki. Dia pivot dia satu kaki. Enki boleh cuba lari ke depan masuk dan Meiki boleh cuba memberikan dis kepada Enki. Okey, cuba sekarang. Macam tu cikgu, kau terlepas? Kalau terlepas walaupun di dalam zon gol, kiraan mata tidak dikira dan dis akan menjadi milik pasukan hijau. So kita boleh jual lah pemain tersebut cikgu. Kita dapat tangkap tu. Kita dapat tangkap. Itulah maksud dia cikgu. Itulah maksudnya. Baik. Kadangkala antara strategi lain yang kita boleh gunakan ialah Ini strategi cikgu ya? Betul. Okey, ini antara strategi yang kita boleh guna tau. Tengok betul-betul. Bagi pada Afika. Okey. Alright. Okey, semua di sini. Satu orang saja ya. Enki je lari pergi sebelah sana ya. Okey, Arisa bagi je Enki lari pergi sana. Afika bagi je baling di sana ya. Okey. Okey, baik. Okey, mula. Tiga. Okey, kali ini semua orang duduk di satu kawasan yang sama. Okey. Di ruang sana adalah ruang kosong. Apa yang berlaku? Handler akan cuba memberikan dis ataupun melontar dis ke arah ruang kosong. Dan pemain pasukan yang sama cuba lari untuk menangkap dis di ruang yang kosong. Okey. Cuba sekarang.
Satu, dua, tiga. Woo. Okey, baik. Tuan Ki lari daripada kawasan satu ruang ke ruang yang kosong dan semua pemainnya berada di kawasan sini. Meiki tidak lari kerana Meiki memberi peluang kepada Enki untuk lari ke arah ruang kosong. Oh, itu sekiranya cikgu kalau pihak lawan menjaga pemain seorang pemain itu sampai dua lah kan? Jadi dia ada kebebasan untuk berlari, betul? Di situasi ini, sama ada Enki berjaya melakukan kad atau larian dengan baik sehingga dapat meninggalkan penjaganya atau markernya. Ataupun makanya tidak ikut lari bersama Enki. Jadi dia dengan mudah mendapat dis tanpa diganggu oleh pihak lawan. Wah, cuba bagi saya. Okey cikgu, kalau saya nak balik kat kawan saya lah kan. Okey, bagi, bagi. Okey, bagi, bagi. Bagi. Sop. Ha, tangkap. Lompat. Oh, itu dia dapat, kalau dia dalam score zone. Okey. Dapat mata lah kan cikgu, betul? Kalau dia berjaya menangkap di dalam score zone, aha, mata dikira. Tetapi kalau Meiki melompat tetapi berada di luar daripada score zone, aha, di luar daripada score zone, mata tidak dikira. Satu ciri unik ialah jika jika Meiki berjaya menangkap tetapi satu kakinya sahaja, tangkap. Satu kakinya sahaja berada dalam score zone sudah cukup untuk mendapat mata. Macam tu. Okey, Meiki, balik kepada saya, Meiki. Okey. Macam tu cikgu. Dalam score zone dapat mata. Kalau dalam score zone dapat mata, tapi macam sekarang Akmal tidak berada dalam score zone, jadi tidak mendapat mata. Saya berada dalam zone apa ni cikgu? Ini masih lagi zone permainan. Bukan cikgu, inilah zone untuk kita berhenti rehat dulu cikgu. Okay. Pada anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam Sukan di Didik TV KPM. Cikgu. Ya. Cikgu. Dalam tu. Okey, 1 2 3. Alright, masih lagi menyaksikan Sukan di Didik TV KPM. Cikgu, yes, sampai saya. Hati cikgu tahu. Tak beritahu cikgu dah ada 6 orang anak perempuan. 6? 6? Ni 5 ke 6 ni kejap cikgu? Ke saya rasa cermin mata saya ni, 5 cikgu. 5 anak perempuan. Jangan 6 cikgu. Boleh dapat berapa? 5 ke 6? 5. Cikgu, sekarang ini cikgu akan menunjukkan bagaimana seseorang itu ataupun pemain tersebut membuat kesalahan. Betul? Betul? Betul, betul, betul. Ini cara untuk kita panjangkan, cikgu. Bijak sekali. Ya, cikgu. Ya. Okey, cikgu, silakan. Baik. Seperti mana tadi yang kita dah buat, kemahiran melakukan jangkaan, menangkap dis dalam zonggol. Ya. Okey. Di dalam satu permainan, kadang-kadang kita ini terlupa yang kita ini tidak mengikut spirit of the game ataupun semangat kesukanan. Ya. Kita terlalu mengejarkan pungutan mata kerana kita nak menang. Ya. Kita hendak menang. Oleh itu, walaupun kita kompetitif, kita nak menang, dalam masa sama mestilah menjaga semangat kesukanan kita. Baik. Antara beberapa contoh foul yang mungkin boleh berlaku semasa dalam permainan. Ya. Cikgu akan tunjukkan ya. Ya. Cikgu, sebelum tu, kenapa muka mereka sedih ni? Are you guys happy? Senyum sikit, senyum. Happy. Semua dah bersedia ke? Dah. Semua dah makan? Dah. Dah, senyum sikit. Yeah. Okey, baik cikgu, silakan. Okey, antara kesalahan yang mungkin boleh berlaku ketika permainan sebagai contoh, Arisa boleh ke depan? Siapa Arisa angkat tangan? Angkat tangan Arisa. Okey, baik. Okay. Arisa ke sini sikit menghadap cikgu. Sini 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 sikit menghadap kamera. Menghadap. Okay. Okey. Arisa akan cuba memberikan kepada rakannya Damia. Damia di sana. Damia mana satu cikgu? Ini nombor 7. Angkat tangan Damia. Okey. Damia sana sikit. Okey. Okay. Antara kesalahan yang mungkin berlaku, Arisa cuba memberikan kepada Dania tetapi Arisa dihalang oleh dua orang pemain pasukan ungu. Okey. Okey, dan Meiki sini. Okey. Silakan. Okay. Sini. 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 Sini sana. Okey, baik. Arisa membuat bantahan dan mengatakan ini adalah satu kesalahan foul. Ya. Tidak boleh dua orang menjaga dalam waktu ataupun dalam keadaan begini dekat daripada satu pemain dalam masa yang sama. Apa yang boleh berlaku, hanya satu pemain saja boleh
menjaga atau membuat defense sedekat ini. Satu pemain lagi perlu jaraknya lebih jauh sedikit daripada pemain ini. Yeah. Itu satu contoh foul. Okay. Contoh foul yang kedua, Arisa sedang cuba untuk melontarkan disc tetapi Maiki menarik disc daripada tangan Arisa. Hah? Macam mana tu? Hey, boleh ke macam tu, cikgu? Boleh tak semua? Boleh tak buat macam ni? Boleh ke murid-murid? Tak. Lagi boleh. Sekali apa tak dengar? Boleh ke murid-murid? Okey, serahkan balik kepada Arisa. Ataupun kesalahan yang lain, Arisa hendak melontar disc tersebut tetapi Maiki tepuk tangan Arisa. Weh, sampai disc terjatuh atau terlepas. Ya, kasi jatuh ya. Aku dah 10 kali dah kawan-kawan awak kena tepuk tau. Okey, baik. Itu juga adalah satu kesalahan yang mesti ada claim atau bantahan daripada pemain jersey hijau ataupun Arisa. Cikgu, Arisa mesti buat bantahan. Cikgu, macam mana dia nak sebut tu? Mungkin boleh tunjuk, cikgu. Okey, bila berlaku tersebut. Oi, foul. Okey. Macam mana? Betul. Kena tahu juga cara claim foul yang betul. Okey, cuba buat sekali lagi. Okey. Foul. Oh, macam tu je. Ya. Yeah. Foul. Mestilah dibuat bantahan claim foul itu mestilah dengan suara yang jelas dan kuat supaya semua orang sedar berlaku satu kesalahan. Sebab kita tahu permainan ini tidak ada pengadil. Tidak ada apa? Ya, tidak ada apa? Ya, baik cikgu. Baik. Antara kemungkinan kesalahan yang berlaku seterusnya ialah okey. Contoh Arisa cuba baling kepada Damia tetapi Maiki dalam masa yang sama Engki akan menolak Damia. Menghalang dan menolak Damia daripada mendapatkan disc. Okey, cuba baling. Okey, sekejap aja. Okey. Okey, sini sikit. Sini sikit. Okay, bagi dia balingnya. Okey. Satu, dua. Oh, dia tolak tadi, cikgu. Jika melakukan tolakan secara fizikal dengan sengaja menolak pemain, itu adalah satu kesalahan yang akan menyebabkan disc itu dapat kepada pihak lawan. Yeah. Okey, sekali lagi kita tunjuk ya. Okey. Okay. Lagi sekali. Okey. Itu adalah satu kesalahan. Bila mana physical contact berlaku, satu kesalahan. Dia tak boleh macam tu cikgu kan? Dia nak bergasak-gasak, bersiku-siku tak boleh sebab cikgu pernah bagi tahu pada episod sebelumnya kan? Betul. Jadi kalau macam tu cikgu, dia akan angkat tangan dan kata fall. Macam itulah cikgu, macam dia buat tadi tu. Betul, fall. Dia akan claim fall. Betul. Macam itu cikgu. Betul. Baik cikgu. Apa lagi soalan daripada itu cikgu? Saya nak tahu ni cikgu. Apa lagi cikgu? Nah cikgu tangkap. Baik. Selain daripada itu, ketika permainan ini berlaku juga. Ya. Okey. Kita bermain mestilah mengikut semangat kesukanan. Betul. Betul. Kita hendak mendapatkan mata, hendak menjadi juara, kita nak menang perlawanan tersebut. Ya. Yep. Tetapi itu tidak bermaksud bila mana kita bermain terlalu mengejar kemenangan, kita melakukan kesalahan dan tidak mengaku kesalahan. Sebagai contoh, okey. Seperti tadi, Maiki tepuk tangan sini Maiki jangan okey Arisa cuba baling kepada cikgu dan Maiki cuba tepuk tangan jatuh Arisa akan claim fall tetapi Maiki membuat bantahan mana ada fall oh tak ada fall mana ada fall mana ada fall sedangkan adalah jelas apa yang berlaku murid-murid yang berlaku Maiki telah menepuk tangan Arisa sehingga terjatuh disc tersebut. Tetapi kerana kan hendak menang, terlalu inginkan kemenangan, Maiki tidak mengaku kesalahannya. Jika begini, anda tidak bermain dengan semangat kesukanan, tidak mengikut istilah spirit of the game dalam permainan frisbee. Kalau kita melakukan kesalahan, kita akui yang kita telah melakukan kesalahan dan kita jangan menipu. Betul. Orang kata ni cikgu, tak ada nilai sportsmanship. Betul Akmal. Tak ada nilai kesukanan, semangat kesukanan. Tak ada nilai apa? Sports. Sport dia meletakkan cikgu. Tapi betul cikgu. Kalau seorang pemain tak kisahlah profesional ataupun di peringkat amateur kan. Kalau tak ada nilai sportsmanship ataupun nilai kesukanan, jangan main sukan.
Betul cikgu kan? Apa-apa sukan sekalipun sama saja. Ya. Cikgu, cuma kadang-kadang saya terfikir cikgu. Mereka tadi dah menunjukkan fall. Yang ini nak tunjuk fall apa cikgu kalau seorang-seorang macam ni cikgu? Okey, macam ini dia ada ruang untuk dia dapatkan skor. Ya. Tetapi saya akan tunjukkan di bahagian penghujung permainan setelah tamat semua permainan apa yang boleh berlaku, apa yang akan berlaku ialah mereka semua akan melakukan satu bulatan. Ya. Okey, full bulatan. Okey, bulatan buat bulatan. Buat bulatan. Berselang-seli tim yang berselang-seli. Okey, buat bulatan dekat. Okay, buat bulatan, buat bulatan. Okey. Bulatan. Okey, baik. Dalam bulatan ini mereka akan membincangkan sesama mereka apakah kesalahan yang telah berlaku sebentar tadi dan memberi kata-kata semangat kepada setiap pasukan. Sebagai contoh, pasukan hijau memberi kata semangat kepada pasukan ungu dan berlaku juga sebaliknya. Pasukan ungu beri semangat kepada pasukan hijau. Yeah. Bukanlah kemenangan yang kita kejarkan tetapi kita nak bermain dengan seronok, gembira dan mendapat rakan yang baru. Rakan-rakan ni mereka akan berbincang sama mereka dan akhirnya mereka akan habiskan setiap perbincangan dengan tiga kali cheers kepada pihak lawan. Sekali lagi, okey. Satu, dua, tiga. Jom, sekali dengan host kita kemarin. Boleh, boleh ke cikgu? Boleh, okey. Okay. Satu, dua, tiga. Three cheers, three cheers. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Cikgu, ya. Saya pasti cikgu setiap kumpulan kan mereka ada orang punya cheer tersendiri, betul cikgu? Betul. Mereka ni pun ada juga, betul? Kebiasaannya ada sesetengah kumpulan dia akan buat cheer sendiri ataupun paling-paling tidak dia akan gunakan cheer yang sama je. Hip hip hurray. Macam anda semua ada cheer tersendiri ke atau hip hip hurray? Hip-hip hurray juga. Mungkin orang nak menyanyi ke apa ke tak ada cikgu eh? Kebiasaannya bergantung pada pasukan tersebut. Ya, okey. Orang boleh ambil tempat duduk balik, tempat duduk, tempat asal balik. Wah, cikgu. Ya. Saya rasa saya dah banyak belajarlah cikgu mengenai sukan frisbee ni kan daripada banyak sejarah. Apa lagi cikgu? Balingan, lontaran, lepas tu tangkapan. Macam mana dapat mata, bagaimana saiz padang, bagaimana permainan ini dilakukan, bagaimana apa lagi cikgu? Cikgu tolong saya cikgu, tolong cikgu. Apa lagi? Bagaimana apa lagi cikgu? Semangat kesukanan dalam permainan ini. Ya. Kesalahan-kesalahan yang dilakukan. Ya. Apa yang boleh kita buat dan tidak boleh kita buat. Betul. Dan juga cara tips-tips melakukan larian. Tip-tip untuk menengok ataupun memerhatikan keadaan alam sambil kita bermain tersebut. Ini cikgu. Angin. Angin. Kalau angin kuat kan macam ni kan. Nak baling dish macam mana? Betul. Jadi cikgu, mungkin cikgu boleh berikan rumusan dan menyeru murid-murid semua masuklah sertailah sukan frisbee ni cikgu. Silakan. Untuk permainan frisbee ini, permainan ini telah memberi peluang kepada murid-murid ini untuk belajar kemahiran baru, bercampur gaul bersama-sama rakan yang tidak bukan sebangsa dan seagama. Mereka telah mendapat satu rakan baru, rakan sepasukan yang mereka sukai. Seronok bermain bersama. Kerana apa? Kerana permainan frisbee ini adalah satu permainan yang unik. Tidak ada pengadil. Diri sendirilah menjadi pengadil untuk bermain dengan baik, amanah, jujur, telus, berintegriti. Mempunyai nilai-nilai murni yang memenuhi apa yang cikgu nak harapkan daripada setiap murid-murid cikgu. Okey, untuk kali terakhir kita akan buat cheer kepada anda semua. Boleh ke? Kita sebut 1 2 3 hip hip huri. Alright, boleh? Okey, letak tangan frisbee kat depan. Okey. Alright, kita sebut sama-sama. Jadi murid-murid semua, terima kasih banyak-banyak kerana telah setia bersama dengan saya dan juga Cikgu Ridwan. Dan terima kasih kepada murid-murid kita. Lambai dulu kat kawan-kawan. Kita jumpa lagi di episod seterusnya di Sukan Didik TV KPM. 1 2 3 Hip hip hooray! Bye! Didik TV KPM.